Baik, terima kasih Nur Leila. Salam sejahtera. Parti Warisan Sabah Warisan yang memimpin pentadbiran Kerajaan Negeri Sabah tidak dapat menghalang mana-mana parti termasuk Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu untuk melebarkan sayap ke negeri ini. Ketua Menteri yang juga Presiden Parti Warisan Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Mohd Syafie Haji Abdal berkata demikian ketika mengulas kemasukan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu ke Sabah. Dalam sidang media berhubung perkara itu, Datuk Seri Haji Mohd Syafie berkata kerajaan negeri akan terus bekerjasama dengan Kerajaan Pakatan Harapan demi kepentingan rakyat dan negeri ini. With regard to the entry of Bersatu to Sabah, we cannot stop them or any other party for that matter. Our laws also allow for any new parties to be formed in Sabah. We are however very clear with our party stand and directions. We have worked with Pakatan Harapan before and after the elections, we formed the federal government together and we'll continue to work with them for the best interest of the people. Datuk Seri Mohd Syafie berharap rakyat khususnya penyokong Parti Warisan tidak beremosi dengan kemasukan Bersatu ke negeri ini. Beliau juga menegaskan bahawa Parti Warisan akan tetap kekal dengan manifesto parti itu untuk terus memperjuangkan hak Sabah dalam Perjanjian Malaysia MA63 sebagai keutamaan. Kawalan keselamatan di negeri ini akan terus dipertingkat susulan pergolakan yang berlaku di negara jiran Filipina melibatkan bangsa Moro. Ketua Menteri yang juga Pengerusi Majlis Keselamatan Negeri Datuk Seri Panglima Haji Mohd Syafie Haji Abdal berkata kerajaan negeri menyerahkan perkara itu kepada Kerajaan Persekutuan kerana ia melibatkan soal dasar luar negara. Datuk Seri Mohd Syafie menegaskan demikian dalam sidang media selepas menyempurnakan istiadat penganugerahan pingat kedaulatan negara PDRM Kontinjen Sabah di Dewan Undangan Negeri Kota Kinabalu. Mengulas lanjut insentif kerajaan negeri selain pemberian pingat kedaulatan kepada waris anggota keselamatan yang terkorban dalam Op Daulat di Lah Datu pada 2013, Datuk Syafie memberitahu kerajaan negeri menerusi Yayasan Sabah bertanggungjawab dalam memastikan anak-anak bekas anggota keselamatan yang terkorban mendapat pembiayaan pendidikan. Sementara itu, dalam sidang media sama, Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun memberitahu polis akan meningkatkan pemantauan dan sekatan sempadan bagi memastikan ancaman keselamatan tidak berlaku disebabkan pergolakan di negara jiran itu. Katanya polis akan memastikan keadaan keselamatan negara ini terus terjamin khususnya di Sabah. Kerajaan perlu memikirkan bentuk insentif yang mampu menarik pelabur asing dan tempatan dalam usaha melonjakkan ekonomi negeri ini. Ini termasuk meningkatkan kapasiti pengendalian pelabuhan kontena Sabah sekurang-kurangnya 500,000 TEU setahun bagi memenuhi keperluan logistik pelabur. Menurut Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Perdagangan dan Perindustrian Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau, ketika ini keupayaan pelabuhan kontena Sabah hanya mencecah 300,000 TEU setahun, menyebabkan Sabah sukar menarik perhatian pelabur asing untuk melabur di negeri ini. Sehubungan itu, beliau yakin peningkatan pengendalian pelabuhan kontena Sepanggar akan menggalakkan lagi kemasukan lebih ramai pelabur tempatan dan asing ke Sabah, khususnya dalam sektor perindustrian. Beliau menegaskan demikian bagi mengulas mengenai perkembangan pelaburan negara China di Sabah berikutan minat yang ditunjukkan beberapa pelabur asing khususnya dari negara itu. Datuk Seri Madius ditemui media di Penampang selepas Majlis Pesta Angpau APCO Penampang ke-11 2019. Tambahnya, pengiktirafan Kerajaan Persekutuan dengan menyenaraikan Sabah sebagai negeri perindustrian penting ke arah menjadikan Pelabuhan Kontena Sepanggar sebagai pelabuhan kedua terpenting negara selepas Pelabuhan Kelang. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Negeri Sabah bercadang untuk mewujudkan balai bomba atas air bagi menangani kes kebakaran di kawasan pulau dan perkampungan atas air di negeri ini. Projek rintis itu bakal dilaksana di Pulau Bumbum Sempurna dan sekiranya berjaya, ia akan menjadi balai bomba atas air pertama di negara ini. Menurut pengarah JBPM Negeri Sabah, Kamarul Zaman Malik Abdullah, cadangan pewujudan balai bomba berkenaan juga telah dibincangkan dan mendapat persetujuan daripada Majlis Daerah Sempurna dan kini dalam proses permohonan tapak binaan.
Balai berkenaan akan dibina berhampiran jeti. Apabila siap kelak, ia akan dilengkapi dengan peralatan menyelamat, pasukan penyelamat di air PPDA serta pasukan bomba bantuan terlatih bagi menampung kekurangan anggota bomba sedia ada. Jadi kita akan provide peralatan boat yang boleh dilengkapi dengan alat pemadaman, alat penyelamat. Dan mungkin juga kita boleh letakkan peralatan EMRS atau Emergency Response Services. So dia macam memberi perkhidmatan kecemasan pra-klinikal. Kamarul Zaman menyatakan demikian kepada pemberita RTM di pejabatnya di Kota Kinabalu mengenai cadangan pewujudan balai bomba di kawasan pulau bagi memudahkan operasi penyelamatan ketika berlaku kebakaran melibatkan kawasan perkampungan atas air. Tahun lalu, JBPM Negeri Sabah merekodkan 13 kes kebakaran melibatkan 472 buah rumah perkampungan atas air. Kebakaran di Kampung Cenderamata Likas 2 Kota Kinabalu merekodkan jumlah tertinggi iaitu 150 buah rumah, diikuti kebakaran di Kampung Air Jalan Hospital Sempurna sebanyak 100 buah dan Kampung Gas Sandakan sebanyak 90 buah rumah. Kehadiran pegawai perhubungan sekolah PPS yang terdiri daripada pegawai polis dilihat berjaya mencegah aktiviti jenayah membabitkan pelajar dalam kawasan sekolah. Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti, Ibu Pejabat Polis Kontinjen IPK Sabah, SSC Datuk Ahmad Fazilah Mohamed berkata, setakat ini semua kes jenayah membabitkan pelajar berlaku di luar kawasan sekolah. Menurut SSC Datuk Ahmad Fazilah, sepanjang tahun lalu, jumlah kes jenayah yang berlaku di luar kawasan sekolah melibatkan pelajar meningkat kepada 146 kes berbanding 129 kes pada tahun 2017. Antara jenayah yang direkodkan itu termasuklah curi motosikal, pecah rumah dan kes pergaduhan. Setakat ini di dalam kawasan sekolah itu selamatlah. Selamat. Kemungkinan ada pegawai perhubungan sekolah yang sentiasa berdamping rapat dengan warga sekolah menjadi satu pencegahan kepada berlakunya sebarang pelakuan jenayah di kawasan sekolah. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis pelancaran program Jom ke Sekolah peringkat negeri di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Datuk Peter Mojuntin Penampang yang disempurnakan Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Datuk Dr. Haji Muhammad Kasim Ibrahim mewakili Pengarah Pendidikan Negeri Mistrin Radin. Sementara itu, Datuk Dr. Haji Muhammad Kasim memberitahu PPS bukan sahaja berperanan membantu mencegah salah laku dan disiplin, malah mendidik pelajar mengenai pematuhan undang-undang supaya tidak terlibat dengan kegiatan jenayah sehingga menjejaskan pelajaran mereka. Beliau berharap kerjasama ini dapat diteruskan sekaligus membantu sekolah menangani isu-isu berkaitan salah laku pelajar selain aspek keselamatan di sekolah. Setakat ini terdapat 1,279 PPS di seluruh negeri. Baik, saudara, sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan bersama Nurlela di Angkasa Puri. Silakan.